Hai, assalamualaikum guys. Apa khabar semua? Aku harap korang sihat. So, hari ni hari Ahad. Aku nak pergi. Sebelum aku pergi, dapat jemputan daripada grup bikers Temelong, Mentakap and apa tak nama grup dapat ingat lah. Tapi ramai lah. And diorang ajak makan-makan sikit. Sebenarnya apa kan, nak pergi umrah pun. So diorang, tu diorang datang jengka. So diorang datang jengka tu adalah geng-geng R15, campur-campur ZA Z650 kan. So diorang ajak. So sekarang aku menghala ke Meloh. Diorang punya event dekat Meloh ya. So aku menghala ke Meloh dan kita orang akan berkumpul dekat Petronas. Aku tak ingat lah Petronas mana nama tempat tu. Seberang tu Meloh maksudnya. Aku rasa kita jumpa dekat Meloh. Alright guys, see ya. Woo. Sorry lambat. Seorang yang lagi kat sana lah. Ha? Kat mana tunggu? Petronas mana ni? Petronas kat depan sikit daripada hospital. Haa. Ni. Sebelah ni kanan. Jom. Mantap lah. Ada masa boh. Ramai-ramai. Bercampur baur. Wah. Punya tu Harley sedap bai. Aku rasa macam pakai tu lain pula. Ai, aku berat betul. Apa comelnya?
Cik ya. Jangan. Aduh. Ada juga kepada bikers-bikers lah. Boleh dapatkan satu stiker setiap orang. Selagi tanda kenal-kenalan. Right beat to below. Okay, izin apa untuk cabut apa-apa? Hai. Nampak tak kali? Nampak tadi. Ya, yang tudung kuning ni kumpulan apa kak? Ha? Yang tudung kuning ni kumpulan apa? Arisa. Kumpulan Arisa. Arisa Motor Club. Arisa Motor Club. Hari ni bawa motor kecil dah. Hari ni saya anak buah. Saya anak buah, ibu anak buah. Ah. Dasar. Dasar tu. Dasar. Oh, rezeki ke? Masuk arah balang, buat cabut tak betul. Ah. Pilih nama, ambil stiker, ada cabut tamu tua. Ni peserta-peserta kita pada hari ni. Pilih nama dulu. Rumah, tuan rumah ni tepi sungai tau. Yang best ni, tepi sungai. Kawasan ni luas. Tak tahu lah dengar ke tak suara ni. Buat apa ni Bi? Ha? Buat apa ni? Ha, buat bodoh je. Woi, panas dia. Apa tu? Kau dah nak tulis? Ha? Tak betul-betul tua lah. Ha. Malang. Cik Arun? Tengok stiker? Ya, tengok sikit stiker. Apa nama dia? Bike Meet Temeloh. Ya, yeah. Travel bersama Travel Pesada Global. Tak. Bos? Besar. Hari ni naik? Bukan. Hari ni motor apa ni? Besar. Besar RS. RS ke? Mantap. Dia paling laju. Ni geng-geng Temeloh ni? Pusat Temeloh? Belum yang Kuantan. Belum yang Kuantan? Tak. Eh, balik. Eh, pen mah. Kita ambil. Ni yang motor-motor kecil ni semua grup perempuan Arisa Motor Club. Sampai puas. Yang pakai tudung warna kuning-kuning tu, ha, tu dia punya grup lah tu. Allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barak wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna. Okey, terima kasih kepada Al-Fadhil Ustaz di atas pimpinan bacaan doa. Guys, ambil makanan dulu. Lagi kita sambung balik eh. Okey. Kita sambung balik eh. Boleh sambung. Sambung balik eh. Esok sambung kan. We can make love like an act of God. I just match my words to my actions. Magic in my life's everlasting. I say I could add a world up, be with any girl. Something about your style makes me wanna man up. We should fill our cups, catch a flick and do some stuff. I'm used to one night stands, but with you that's not enough. I don't wanna front, I just wanna see ya. Give me a sign, yeah. Just give me a sign if you wanna come. Just give me a sign, yeah. I don't wanna front, I just wanna see you. Just give me a sign if you wanna come. You presenting games, I don't wanna play. I've been on my grind, I just wanna lay down with you. Spark a doobie, hit the town with you.
Life is complicated, but I found in you something simple, I could wrap my head around it. Be my lady, cause you're keeping me grounded. You see all the women in my DMs, it's astounding. You ain't gotta worry about a thing, you got me grounded. Yeah, I say any truth that I wanna say. Let's appreciate our youth like it's our final days. I'm the rarest in the deck, call me Ace of Spades. Life is anything we choose, and I would choose you, baby. I don't wanna fight, I just wanna see ya. Please give me a sign, yeah. Please give me a sign if you wanna come. Please give me a sign, yeah. I just wanna see you. Just give me a sign if you wanna come.